Lebih 460,000 murid tahun 1 masih berpeluang menikmati insentif khas geran sepadan RM50 melalui Skim Simpanan Pendidikan Nasional SSPNI atau SSPNI Plus yang akan berakhir pada Disember ini. Timbalan Ketua Eksekutif Dasar dan Operasi Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN, Mastura Muhammad Khalid berkata, sehingga 31 Ogos lalu, hanya 31,757 atau 7% daripada kira-kira 500,000 murid tahun 1 memanfaatkan pemberian insentif khas tersebut. Ibu bapa hanya perlu membuka akaun atau membuat penambahan simpanan sekurang-kurangnya RM50 ke dalam akaun SSPNI atau SSPNI Plus untuk melayakkan anak mereka menikmati insentif dengan jumlah keseluruhan RM25 juta yang diperuntukkan menerusi bajet 2017 itu. Selain menawarkan skim simpanan, skim itu juga memberi manfaat seperti perlindungan takaful hingga RM1 juta, pemberian dividen yang kompetitif dan pelepasan taksiran cukai sehingga RM12,000. Semakin ramai yang mula sedar bahawa PTPTN itu bukan sahaja dikenali sebagai pemberi pinjaman pendidikan tinggi, tetapi PTPTN juga dikenali kerana memperkenalkan satu kaedah yang membantu ibu bapa untuk membuat persediaan kewangan bagi pendidikan tinggi anak-anak. Beliau ditemui pada majlis penyampaian hadiah cabutan WOW 20 tahun PTPTN bagi kategori cabutan bulanan bagi bulan Ogos di Serdang. Perunding teknikal Chin Chun Kit terpilih sebagai pemenang cabutan bulanan itu dan menerima hadiah simpanan berjumlah RM10,000. Chin yang mula membuka akaun SSPNI untuk anaknya sejak 2012 tidak menyangka akan menerima hadiah cabutan tersebut. SSPN is good for the saving for my kid for future, go for university or college. And also, they have a lot of benefit what I saw. One of the benefit is can deduct my income tax firstly, and secondly, yearly they have a interest as well. Pendaftaran skim simpanan SSPNI atau SSPNI Plus boleh dilakukan secara dalam talian melalui laman sesawang www.lovesspn.com.